piram buat tu utama sendiri pun. Mula lagi tak. Di ni ada di ukuran saya dia. Ha tu orang. Kali lah tak jauh jauh. Tu cipta kau hati tu. Tu sokro sokro tu. Namun yo cipta bayar saja lah sembari. Cipta goni bela ber. Jalan ukuran dah. Yo. मज्जा ल्याएर रहेछ लस हुन्छ 5 किलो रोपेको 6 किलो पो त छ किलो रोपेको चाहिँ